Bab 1. Inti nafi dan isbat. Zikir nafi dan isbat, dengan lain perkataan kalimat zikir yang tidak mengakui semua Tuhan-Tuhan dan menetapkan kepada Tuhan Allah yang satu tunggal, adalah zikir yang paling besar manfaatnya dan yang paling sangat berbekas bagi manusia, iaitu kalimah La ilaha illallah. Artinya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tuhan berkata dalam firman-Nya, "Ketahuilah tentang Tuhan itu, bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah." Nabi Muhammad SAW bersabda, "Yang paling utama, apa yang aku ucapkan dan apa yang diucapkan oleh Nabi-Nabi sebelumku, iaitu La ilaha illallah." Kemudian Nabi berkata pula dalam hadis, "Barang siapa yang mengucapkan La ilaha illallah dengan ikhlas, pasti masuk syurga." Dalam hadis lain junjungan kita itu berkata, "Bagi mereka yang mengucapkan La ilaha illallah, tidak usah takut akan kejahatan dalam kubur dan kejahatan pada waktu berkumpul di padang mahsyar." Kemudian Rasulullah SAW bersabda pula, "Jika ada seseorang yang mengucapkan La ilaha illallah secara benar, meskipun ia mempunyai dosa sebesar bumi, akan diampuni Tuhan dosanya itu." Kalimat itu dinamakan kalimat thayyibah yang dapat mensucikan orang yang mengucapkannya dari syirik jali, sebagaimana ia dapat membersihkan jiwa orang itu dari syirik kafi dan menjadikan orang itu orang yang ikhlas dan murni. Begitu juga kalimat ini dapat membuka hati manusia dari hijab yang selalu menghalangi kepada kebenaran, serta membersihkan jiwa orang itu dari segala kotoran dan sifat-sifat kebinatangan. Kalimat La ilaha illallah itu mengkarunia kasyaf bagi yang mengucapkan untuk selama-lamanya. Di samping mengkarunia sifat sidik, ikhlas, ilmu laduni, rahsia-rahsia yang aneh, dan akan diberi musyahadah bermacam-macam alamat dari Tuhan. Karunia yang demikian itu baru diperoleh jika ucapan kalimat itu diambil dan diterima dari hati yang takwa dan suci dari selain Allah, bukan hanya dipetik dengan didengar saja dari mulut-mulut orang awam. Kalimat nafi isbat itu meskipun sepotong ayat yang pendek, tetapi maknanya sangat luas meliputi seluruh hati jika diambil dengan butir-butir tauhid dari hati yang hidup. Butir-butir itu akan tumbuh berlainan dengan butir-butir yang tidak mencapai dan tidak hidup. Rasulullah SAW bersabda bahawasanya Allah Ta'ala itu mengharamkan api neraka menjilat orang yang berkata La ilaha illallah, yang ditujukan hanya kepada Allah semata-mata. Dalam hadis lain, orang sedang berzikir seperti pohon yang rendang di tengah-tengah pohon yang kering. Nabi berkata juga, orang yang ingat kepada Allah adalah laksana orang yang hidup di tengah-tengah orang yang mati. Dalam Al-Quran Tuhan berfirman, barang siapa yang dibuka dadanya untuk Islam, maka ia berada di tengah-tengah nur Tuhannya. Neraka Wail disediakan bagi orang yang hasad, yakni keras hatinya, dan tidak berzikir kepada Allah. Orang itu berada dalam kesesatan yang nyata. Surah Az-Zumar ayat 22. Dalam Al-Quran Tuhan berfirman, "Dialah Allah yang mengutus Rasulnya dengan petunjuk dan agama yang benar untuk mengatasi seluruh agama itu kepada manusia meskipun tidak disenangi oleh orang-orang musyrik." Surah Asy-Syahr ayat 9. Firman Allah dalam Al-Quran, "Dialah Tuhan yang telah mengutus seorang Rasul di antara kalangan manusia yang tidak dapat membaca dan menulis." Yang maksudnya, pertama, agar menyampaikan keterangan-keterangan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kedua, membersihkan kotoran-kotoran hati mereka, yakni sifat mazmumah. Dan ketiga, agar pula diajarkan kepada mereka isi kitab suci dan hikmahnya meskipun mereka itu berada dalam keadaan sesat. Surah Al-Jumu'ah ayat 2. Pada tempat yang lain Allah berfirman kepada Nabi Muhammad SAW, "Katakanlah bahawa inilah jalanku, serukan mereka kembali kepada Allah dengan hati yang terang. Katakanlah, ikuti aku dan orang yang sefaham dengan aku." Surah Yusuf ayat 108. "Oleh kerana itu, wahai saudara-saudaraku semua, sadarlah kamu dan bersegeralah kembali minta ampun kepada Tuhanmu beserta rombongan yang ini guru-guru kerohanianmu. Tidak ada jalan yang lain yang lebih pendek dan tidak ada teman yang dapat menolongmu dalam alam ini kecuali jalan Tuhan itu. Tidaklah kita datang ke dunia yang kotor dan yang hina untuk tinggal selama-lamanya.
Kita datang ke dunia tidak hanya untuk makan dan minum dan untuk melepaskan hawa nafsu yang cemar. Sedang Nabi-Mu menanti kedatangan-Mu ke alam baka dengan bermuram durja. Nabi SAW bersabda, duka cita kerana umatku yang pada akhir zaman akan terpecah-pecah menjadi 73 golongan. Dari Abdullah bin Zaid dari Abdullah bin Umar diterangkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, Bani Israel akan pecah dalam 71 golongan, Nasrani akan pecah dalam 72 golongan, dan umatku akan pecah dalam 73 golongan. Semuanya masuk ke dalam neraka kecuali satu golongan. Orang bertanya, manakah yang satu golongan itu? Rasulullah SAW berkata, ialah yang seperjalanan dengan daku dan sahabatku. Allah berfirman, ada di antara umat yang kami jadikan itu mendapat petunjuk sepanjang yang hak dan oleh kerana itu mereka berbuat adil. Surah Al-A'raf ayat 181. Tuhan berfirman pula, aku tidak jadikan jin dan manusia itu kecuali untuk menyembah daku. Surah Az-Zuriyat ayat 56. Maksud ayat ini, manusia dan jin itu dijadikan agar mereka menyembah Tuhan. Penyembahan ini dinamakan makrifat. Dan ia dapat diperoleh hanya dengan terbuka hijab nafsunya dari cermin hati dengan segala kesuciannya. Maka orang yang dikarunia demikian itu melihat keindahan perbendaharaan yang tersembunyi dalam rahsia lubuk hatinya, seperti yang pernah difirmankan Allah Subhanahu Wa Taala dalam sebuah hadis qudsi, aku ini adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Aku ingin diketahui. Aku jadikan makhluk supaya aku diketahui dan dikenal. Dari hadis jelas bahawa Allah menjadikan manusia untuk kepentingan makrifat, iaitu mengenalnya dengan sebaik-baiknya. Makrifat itu ada dua macam. Pertama, makrifat sifat Allah. Kedua, makrifat zat Allah. Makrifat sifat merupakan keutamaan badan dalam dua negara, iaitu dunia dan akhirat. Sedangkan makrifat zat merupakan keutamaan roh yang suci di akhirat. Tuhan berfirman bahawa manusia-manusia itu pada hari kemudian akan melihat Tuhan. Surah Al-Qiyamah ayat 23. Oleh kerana itu Nabi Muhammad SAW selalu memperingatkan, yakni mentalkinkan kalimat thayyibah kepada sahabat-sahabatnya guna: pertama, membersihkan hatinya; kedua, membersihkan jiwanya; ketiga, menyatakan hubungan dengan Tuhannya; keempat, mencapai kebahagiaan yang suci. Sebuah hadis dari Ali bin Abi Talib berbunyi bahawa ia pernah mendengar Rasulullah SAW menceritakan bahawa Jibril berkata demikian, belum pernah aku turun membawa kalimat yang lebih agung dari kalimat La ilaha illallah. Kerana dengan kalimat itu tegaknya langit dan bumi, gunung dan tumbuh-tumbuhan, laut dan daratan. Itulah kalimat ikhlas, kalimat Islam, kalimat kedekatan dengan Tuhan, kalimat takwa, kalimat kemenangan, dan kalimat angkasa perkasa. Dalam hadis yang lain disebut, itulah kalimat tauhid, itulah kalimat ikhlas, itulah kalimat takwa, itulah kalimat thayyibah, itulah kalimat dakwatul haq, itulah kalimat urwatul wusqa, dan itulah kalimat samaul jannah, yakni harga dan pembeli syurga. Bersabda pula Nabi Muhammad SAW, perbaharuilah iman kamu. Sahabat bertanya, bagaimana kami memperbaharui iman kami ya Rasulullah? Jawab Nabi, dengan memperbanyak ucapan La ilaha illallah. Dan Nabi SAW bersabda pula, barang siapa memperbanyakkan zikrullah, ia terlepas dari munafik. Dan sabdanya pula, zikrullah itu adalah ciri iman, kemerdekaan, membebaskan diri dari munafik, benteng pertahanan dari serangan setan, dan tameng dari panasnya api neraka. Tuhan berfirman, tidaklah kamu lihat Allah mengadakan kalimat thayyibah seperti menegakkan pohon thayyibah yang urat akarnya teguh dan cabangnya berkembang di langit. Diberi, yakni didatangi makanan tiap waktu dengan izin Tuhannya. Demikian contoh yang diberikan Allah kepada manusia agar mereka ingat. Surah Ibrahim ayat 24. Penegakan ini Tuhan kurniakan ke dalam hati hamba-hamba yang dicintainya dengan firman-Nya. Ditetapkan Allah mereka yang beriman dengan kata-kata yang tetap dan tegak dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Allah menyesatkan orang-orang yang zalim dan ia berbuat sehendaknya. Surah Ibrahim ayat 27.
Dengan fitrah ini hendaknya dijelaskan bahawa Allah menegakkan tauhid yang urat tunggangnya terhunjam di bumi yang ketujuh dan cabang-cabang di langit arasi. Kemudian ditaburkan bibit tauhid di atas tanah persemaian hati agar tumbuh dari pohon tauhid yang urat tunggangnya di dalam angkasa rahsia dan berbuat tauhid untuk keredaan Tuhan sebagai tujuan amal soleh. Maka hiduplah hakikat insani yang dinamakan tiful ma'ni, yakni pengertian-pengertian yang pelik. Maka firman Tuhan, kepadanya naik gubahan kata-kata yang indah, yakni la ilaha illallah, dan kepadanya terangkat amal yang soleh. Surah Al-Fatir ayat 10. Dalam firman yang lainnya pula, barang siapa ingin berjumpa dengan Tuhannya, hendaklah ia beramal soleh dan tidak menyekutukan Tuhannya itu dengan apapun juga dalam ibadat penyembahannya. Surah Kahfi ayat 110.